Okey bang, Assalamualaikum bang. Bersama Abel dalam Wellness Machinery. Hari ni dia datang dengan 2.5 S power. Model EAW 2524G. Brand daripada Euroact Go lah. Yang ni 2.5 S power, 1.8 kW, 8 kilo berat dia, 116 PSI, 24 liter bang. Yang ni harga mampu milik juga bang. Yang ni apa? 1800 watt. Okey. Kalau abang berminat untuk Euroact ni, yang mana nak cari compression ni, abang boleh walk in di kedai abang di Taman Aktif Bukit Jalil ataupun membeli dalam live semasa dijalankan. Okey. Assalamualaikum.